Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la udwana illa ala zalimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yafqahu qawli. In urisla hamastata wa taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Inni akhafu in asaitu rabbi 'adzaba yawmin 'azim. Asra bi an yahdiyani sawa isabi. Insyaallah malam ini kita sambung Dia kata, saya mestilah takut kepada Allah semata-mata dan tidak takut kepada selain dari Allah. Malam ni kita bicarakan tentang soal takut kepada Allah. Bagaimana yang dikatakan takut? Apakah yang mendorong kita bertakut? Dan apakah yang dimaksudkan dengan takut? Samakah takut dan ketakutan? Takut tu macam mana? Ketakutan tu macam mana? Karena dalam firman Allah, innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Surah Al-Mulk ayat 12. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Tuhannya yang tidak nampak oleh mereka, mereka akan meraihkan ampunan dan pahala yang besar. Tuan-tuan cuba tanya pada diri tuan-tuan, hari ini tuan-tuan takut kat siapa? Ada orang takut pada manusia. Hari ini sepanjang lebuh raya, dia pacak tiang, ada kamera litar. Banyak orang takut je tu. Alasan dia takut kena saman. Sebab kalau kena 10 saman jenuh bayar. Dia takut kepada saman. Dia bukan takut kepada Allah. Orang bekerja, dia takut kepada pemerintah, takut kena tukar. Dia bukan takut kepada Allah. Dia kata saya ni tukar pergi jauh. Dia kata payah anak bini ku, siapa nak jaga? Hang tak apa lah dia, hang kerja sendiri. Dia takut kat siapa? Sepatutnya takut hanyalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab dalam Quran tu ada dia ayat, wa iya ya farhabun, hanya kepada aku sajalah kamu kena rasa gerun, kena rasa takut. Hanya kepada aku saja. Dia habaq siap dah. Hari ini kita takut kehilangan pekerjaan kerana dia kata macam mana dia nak sara anak bini dia. Apakah dia tidak percaya bahawa Allah yang bagi rezeki? Macam-macam ketakutan kita hari ini. Sebut kata soal takut, semua orang macam tu, takut. Dan ketakutan itu macam mana? Kalau kita tengok siapa yang lebih dulu kan takut. Dalam Quran dia sebut orang yang dulu lebih takut ialah para ulama. Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya dia kata yang takut kepada Allah di kalangan hambanya adalah para ulama, orang yang diberi ilmu pengetahuan. Jadi kalau ulama tak takut kepada Allah, macam mana nak mendorong orang lain takut kepada Allah sedang dia sendiri pun? Contoh macam kita dengar baru ni, ada orang kata lebih baik berkawan dengan setan yang dikenal daripada berkawan dengan malaikat tak dikenal. Dan malaikat bukan semua baik pun. Mana pi ulama tak tegur? Boleh tak kata lagu tu? Kenapa orang tak berani dengan dia lah? Kamu takut kepada Allah kan takut kepada dia? Tuan-tuan. Jadi kalau macam tu, macam mana solat kita? Macam mana puasa kita hari itu? Macam mana haji kita? Macam mana zakat kita? Macam mana umrah kita? Yang paling penting solatlah, kita tunduk ke Allah. Di pada masa yang sama kita takut dengan tindakan.
Apa? Bila bergelar sebagai tun, tak boleh saman. Bila bergelar sebagai tun, tak boleh buat apa? Jadi kita tanya oleh diri kita lah, ni aku takutkan apa? Saya tu dia kata awal dia buat garis pandan, orang yang takut kepada Allah di kalangan hamba dia lebih dahulu didahulukan dengan apa yang dimasukkan dengan ulama. Orang yang diberi ilmu pengetahuan, ulama tu patut dia takut ke Allah. Tapi bila ulama pun tak takut ke Allah, macam mana nak buat orang lain takut ke Allah? Sedang kalau kita buka dalam surah At-Taubah ayat 13 sampai Tuhan tanya, atakhshawnahum? Kita jumpa Al-Quran jelas. Bila kita baca Quran, saya nak pesan lagi, entah berapa kali saya pesan, saya tak tahu dah. Bila kita baca Quran, kita kena faham isi kandungan dia, bukan baca saja. Ni baca bulan Ramadan, lepas tu simpan. Habis simpan, bila baca pula, tengok tahun depan kau panjang umur. Baca balik. Kemudian yang para ulama pula, dia reti tentang isi kandungan Quran. Tapi kenapa dia sendiri pun tak ikut Al-Quran ni? Tuhan tanya tu, baris bawah tu, atakhshawnahum? Apakah kamu takut dengan mereka? Hum, balik kepada manusia, balik kepada syaitan, balik kepada hawa nafsu, balik kepada hak jahat ni. Adakah kamu takut dengan apa? Kamu takut dengan syaitan? Kamu takut dengan iblis? Kamu takut dengan hawa nafsumu? Kamu takut dengan manusia? Atakhshawnahum? Adakah kamu takut dengan mereka? Dia mai fallahu ahaqqa an takhshawuh, padahal kepada Allah sahajalah yang berhak, yang sebenarnya kamu akan takut. In kuntum mu'minin, ujung ayat dicabar kita, sekiranya kamu kata kamu seorang yang beriman, sekiranya kamu sebut dalam diri kamu, aku beriman dengan Allah. Pada situ Tuhan kata hanya kamu kepada Allah saja. Fallahu ahaqqa, perkataan dengan perkataan ahaqqa, padahal kepada Allah sajalah yang sebenarnya. Antakhshaw, kamu kena takut, rasa takut dan gerun kepada Allah saja. Kamu tak takut dengan mereka. Nampak? Dia mai ayat tu. Dia mai ayat. Dia mai lagi ayat surah Al-Ma'idah ayat 44, kita buka, kita boleh tengok semua keseluruhan ayat ni. Tuhan sampai Tuhan tanya kepada kita, Tuhan tanya kepada apa nama? Pada kita lah, pada manusia kita ni, sampai Tuhan tanya. Tuhan kata fala takhshawun nas. Tuhan kata maka jangan sekali-kali kamu takut kepada manusia. Wakhshawni, yang perlu kamu takut hanyalah kepadaku saja. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kamu jangan menjual ayat aku dengan harga yang murah. Wa man lam yahkum bima anzalallah, barang siapa yang tidak menghukum dengan sebagaimana yang diturunkan oleh Allah, faulaikal kafirun, maka mereka orang-orang yang kafir, yang kufur, yang ingkar. Tuhan bagi tahu. Tuhan bagi tahu. Bukan dia tak, dia bagi tahu. Itu dia. Jangan takut. Kamu hanya takut ke aku ya. Jadi hari ini ketakutan kita letak di mana saja. Banyak kita buka. Kadang-kadang kita tengok di radio, di TV, dengar, oh kita sonok kemah. Dengar. Tapi padahal sebenarnya orang yang bercakap tu takut kepada siapa? Takut kepada siapa? Sedang syaitan sendiri pun dia bagi dalam Quran, dia kata inni akhafullah rabbal alamin, aku pun takut dengan Allah SWT. Aku pun takut. Jadi bila kamu tak takut dengan Allah, macam mana? Sedang aku pun takut. Bila dia membujuk manusia di jahat, bila menjahat dia lari, dia kata aku pun takut ke Allah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. Jadi kepada siapa pada malam ni kita balik renung, saya dan tuan-tuan semua, kita cuba tanya balik, kita takut kat siapa? Sepatutnya ketakutan itu hanya pada Allah. Sebab itu saya kata,
Saya ulang balik. Doa yang dibaca oleh Rasulullah ketika tidur malam. Tuan-tuan, doa yang diajar oleh Nabi adalah doa yang cukup hebat, cukup berkat. Sebab yang diajar tu dik Nabi kita. Kita kadang-kadang dalam kehidupan kita menerima doa yang diajari oleh manusia biasa macam kita juga. Kenapa kita membelakangi doa Al-Quran? Kenapa membelakangi doa Rasul? Di mana kalau kita letak kepala saja, Nabi ajar. Nabi kata, Allahumma aslamtu nafsi ilaik. Tengok cara dia. Nabi ajar. Letak hanya pada Allah. Bukan kepada manusia. Allahumma aslamtu nafsi ilaik. Ya Allah, ku serahkanlah diriku ini. Ku serahkan jiwa ragaku hanya padamu, ya Allah. Wa wajjahtu wajhi ilaik. Dan ku hadapkan wajahku juga hanya padamu, ya Allah. Wa fawwadtu amri ilaik. Dan aku serahkan seluruh urusan, sama ada urusan hidupku, urusan matiku, urusan duniaku, urusan akhiratku, urusan keluargaku, dan urusan lain. Semua urusan aku serah kepadamu. Tidakkah Allah sebaik-baik mengatur urusan? Dalam Quran Tuhan kata yudabbirul amr. Dia yang mengatur seluruh urusan itu. Dia yang mentadbirkan urusan. Dia saja. Nabi ajak satu-satu letak ke Allah. Dan ku serahkan seluruh urusanku padamu, ya Allah. Walja'tu zahri ilaik. Dan ku sandarkan belakangku padamu, ya Allah. Ku sandarkan belakangku padamu. Mana semua balik ke Allah ya. Dia tak kata sandarkan di bahu manusia dan sebagainya. Sandarkan kepada Allah. Sandar kepada manusia ada apa? Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. Aku sandarkan belakangku padamu. Walja'tu zahri ilaik. Raghbatan wa rahbatan ilaik. Raghbah, rahbah. Dia guna, Nabi guna kata raghbah, rahbah. Raghbah dengan perasaan gerun. Kegerunan. Gerun hanya pada Allah. Rahbah, takut juga padamu, ya Allah. Gerun dan takut hanya padamu. Aku tak gerun dan takut kepada siapapun. Aku gerun dan takut hanya padamu, ya Allah. La malja'a wa la manja minka illa ilaik. La malja'a. Tidak ada tempat untuk menggantungkan harapan. Tidak tempat untuk kugantungkan seluruh pengharapanku ini. La wala manja. Dan tidak tempat untuk mengharapkan sesuatu minka daripadamu illa ilaik, melainkan kamu juga. Aku yang kuharapkan kamu, yang kugantung harapan padamu. Semua padamu, ya Allah. Amantu bi kitabika allazi anzalta. Lalu aku beriman dengan kitab yang kau turunkan, wa nabiyyika allazi arsalta, dan aku beriman dengan nabi yang kau utuskan. Tengok, diajar oleh Nabi. Hanya Allah ya. Jadi anda, bila kita baca doa ni sampai Nabi cop, Nabi bagi jaminan, jika kamu baca doa ni pada malam hari, kalau kau mati pada besoknya, matimu mati keadaan fitrah. Mitta alal fitrah. Matimu keadaan fitrah. Makna kamu tak bawa satu dosa, walau sebesar hama sekalipun, walau sebesar biji sawi, walau sebesar darah, kamu tak bawa dosa. Dosamu telah pun diampun oleh Allah, walaupun sebanyak buih di laut. Dan jika kamu hidup pula, wa in asbahta, kalau kamu hidup esok pagi, asabta khaira, kamu tentu akan mendapat kebaikan, rahmat, keredaan dari ilahi. Nampak cara Nabi ajar? Semua Allah ya. Semua Allah. Kita hari ni, ya aku tak wani ya. Nampak? Hang berani tak? Tegak tu. Aku tak wani ya. Hang takut kat siapa? Hang berani tegak?